Rancangan Santapan Jiwa My Quran Time ini dibawakan oleh MFDM Group of Companies, 3Q Equestrian dan Fraser Valley Kuala Kubu Baru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala. Syada la ilaha illallah, syada Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bertemu dalam My Quran Time baca faham amal pada hari ini untuk sama-sama kita melihat pada hari Jumaat penuh barakah ini pada halaman yang terakhir daripada surah ke-37, surah As-Saffat memberi kesimpulan kepada kita, memberi panduan kepada kita betapa sebenarnya tasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah satu ibadah Yang amat tinggi yang dilaksanakan oleh Para malaikat dan kita juga Mahu bertasbih di awal ini dengan Doa ringkas kita Subhanakala ilmalana illa ma'allamtana Innaka antal alimul hakim Rabbi Zidni Ilma Dan hari ini kita bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Timizi Ali Apa khabar Ustaz? Baik Alhamdulillah Ustaz, apa khabar? Alhamdulillah Ustaz, okay. ya. hari Jumaat penuh barakah ni Kita banyakkan doa ya, kepada rakan-rakan kita Kepada kita lah, ya, yeah. kepada keluarga kita semua Allah bantu kita Sebagaimana Allah bantu kepada Nabi Yunus alaihi Salam Allah bantu Nabi Ibrahim, Nabi Musa alaihi Salam inilah yang kita kita perlukan setiap masa dan hari ini saya ingin sama-sama membawakan tuan-tuan kepada sinopsis halaman 452 bermula daripada ayat yang ke 154 menyambung kepada diskusi semalam bagaimana perkataan-perkataan daripada orang-orang musyrik yang dibantah oleh al-Quran sehingga ayat yang ke 170 dan kemudian daripada ayat 171 hingga ayat 182 ayat yang terakhir pertolongan bagi pasukan Allah Subhanahu Wataala bagi mereka yang sentiasa bertasbih, sentiasa memuji Allah Subhanahu Wataala maka Allah pasti akan memberi bantuan yang tidak bertepian ini yang kita ingin belajar penghujung kepada kepada surah as-saffat mari sama-sama kita baca daripada ayat 154 hingga 170 dipimpin al-fadil ustaz tirmizi sila menghasil. baik alhamdulillah terima kasih al-fadil ustaz tuan fazrul penonton-penonton sahabat-sahabat al-Quran yang saya kasihi sekalian alhamdulillah dapat sekali lagi kita bersama nikmat yang sangat agung bersama-sama kita membaca mendengar mengulang kaji dan juga eh, yang sangat penting ialah tadabbur daripada ayat-ayat surah As-Safat Yang mana hari ini kita dah berada pada muka surat yang terakhir surah As-Safat Sebelum kita masuk surah yang baru Itulah surah Sad Yang juga dimulakan dengan huruf-huruf pembukaan surah Namun kita fokus bahagian surah terakhir surah As-Safat Apa kata Allah untuk sama-sama kita mengambil panduan dalam kehidupan kita melangkah kehidupan kita di dunia ini insya-Allah. Baik, seperti biasa tolong share, Bantu kita untuk share rancangan kita ini My Quran Time kita sebarkan Al-Quran ke seluruh pelusuk dunia insya-Allah mudah-mudahan bermanfaat. Baca ayat 154 hingga ayat 170. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Malakum kayfa tahkumun? افلا تذكرون ام لكم سلطان مبين فاتوا بكتابكم ان كنتم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنه نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله، سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم إلا من هو صال الجحيم وما منا الا له مقام معلوم وانا لنحن الصافون وانا لنحن المسبحون وان كانوا ليقولون لو ان عندنا ذكرا من الاولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به fakafaru bihi fasawfa ya'lamun. Ya Sadaqallahul azim. Kita bacaan daripada ayat 154 hingga 170 menyambung kepada bagaimana hujah-hujah ataupun uh, perkataan-perkataan orang-orang musyrik yang uh, mensyirikkan Allah Subhanahu wa yang kita bincangkan semalam bila mereka menyatakan bahawa bagi tuhan itu adalah anak perempuan ya bagi mereka adalah anak lelaki mereka memberikan yang baki-baki itu cara berfikir orang-orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala ataupun tidak meletakkan Allah pada tempat yang paling tinggi dan ini perkara yang penting ...perkara yang penting sehinggakan pada ayat 154 Allah menyatakan, malakum kumun. apa masalah engkau ni nah ustaz lebih kurang gitulah malakum ni adalah apa masalahnya ya kumun. macam mana engkau ni membuat uh, penilaian ataupun membuat keputusan cara hmm. membuat decision making maksudnya ialah dia kalau baki untuk Tuhan kalau katakan yang baik-baik adalah untuk untuk saya sebenarnya yang terbaiklah adalah untuk untuk Allah Subhanahu Wa Taala dan mestilah ianya berteraskan pada fakta pada ilmu yang yang benar padahal mereka tidak pun menyaksikan tentang kejadian malaikat itu sendiri dan pada ayat yang ke-155 Allah menyatakan afala tazakkarun mengapa kamu tidak membuat mencari berusaha untuk mengambil peringatan. Ini penting kepada kita juga ya dalam kehidupan kita ini bila kita membaca al-Quran kita inginkan peringatan agar bila kita tengok kisah-kisah orang musyrik ataupun munafik bukan sekadar itu adalah Abdullah bin Ubay bin Salul ataupun mungkinlah Abu Jahal tetapi kita nak melihat nak menyuluh dalam diri kita adakah perkara-perkara itu ada dalam diri kita walaupun tidak segalanya agar kita dapat mengambil peringatan dan ia akan menyusun cara kita berfikir membuat keputusan dalam hidup kita seharian. Allah membantah ya orang-orang musyrik ini cara berfikir yang tak betul itu Allah kata amlakum sultan. Apakah kamu ada bukti yang besar ataupun bukti yang nyata untuk untuk menjelaskan segala penipuan-penipuan segala syirik yang dilakukan dalam kehidupan. Cabarannya ialah tuan-tuan ustaz -tuan, ya, sebenarnya hmm. mereka ni adalah ikut nenek moyang dia. Dia tak ada pun nak fikir-fikir lebih pun. Dah ada uh, apa ayah ke, nenek ke dah ada berhala dia letak. Dia letak uh, nenas, letak nenas, ya. Kalau katakan ayah ataupun neneknya kata letak uh, nenas tipu, beli daripada kedai 2 ringgit, dia pun ikut sekali. Hmm. Dia tidak tidak mempersoalkan sultan ya bukti yang nyata tentang apa yang dibuatkan. Malah Allah mengatakan fatu bi kitabikum datangkan kitab kamu in kuntum sadiqin. Kalau kamu ada kitab rujukan lain selain daripada al-Quran yang sebenarnya datang daripada Allah Subhanahu wa taala, datangkan sudah tentunya tidak ada rujukan sama sekali kepada apa yang dibuat dan ini penting untuk kita apa sahaja yang kita buat kita perlu ada rujukan kepada kitab Allah Subhanahuwataala Al-Quran yang kita sedang baca sekarang ini waja'alu bainahu wa bainal jinnah ya satu lagi perkara yang mereka cuba buat penipuan ataupun nak mensyirikkan Allah mereka meletakkan jin ini sebagai nasab Tuhan ha oh. tadi malaikat ini jin pula nasab tu Tuhan Uh, nasab itu maksudnya dia ada hubungan dengan Tuhan oh, okay. Maksudnya dia kata ah, jin okay. ini adalah anak Tuhan Uh, jadi dia menyembah Ini ada satu lagi kumpulan Satu kumpulan menyembah malaikat Ada satu lagi menyembah jin hmm. ya, Ini kalau bomoh-bomoh kan? Yang Betul. awalnya dia kata Sebagai jin dapat maklumat daripada langit tapi, tapi lepas itu ada yang sampai kata Ada sesengah jin ini Dia adalah anak Tuhan uh, Dia sampai Dia tak ada bertepian sebenarnya Cara berfikir syirik ini Pasal dia tidak ada rujukan Dia hmm. tidak ada sultan Jadi boleh kreatif Nak buat macam mana sekalipun ya, uh, Bila pergi ke kubur ke Dia kata bahawa jin dekat sini khadam yang akan men Cari permata di dasar lautan macam oh. Nabi Sulaiman. Kalau kita berikan apa, dia punya apa, dia punya duit cagaran dia. Ah. Nanti Jin ini akan berkhidmat untuk kita. Dulu saya adalah juga belajar belajar perkara ni, kata, oh macam-macam idea, hmm. macam menarik, ya. Tetapi ini semua adalah macam idea tamar jalis. <laughs> so, so apa saya tu ingat uh, peristiwa yang berlaku di negara kita mm -hmm. bagaimana, ialah uh, bila seorang tu ada kehilangan satu barang, betul, jumpa tu bomoh rumah begitu tahu ha yang curi je orang ni. Kudang orang ramai pakat pergi belasah. Belasah ya. Macam jadi macam mana Safas? Ini ini uh, betapa penipuan syirik ini dia merosakkan ya kalau kita tengok dalam sejarah di Turki itu kejatuhan Turki Uthmani pada tahun 1924 itu bukan kerana kerana uh, Turki itu tidak kuat tetapi cara berfikir syirik ya khurafat memahirkan ya tuan. Waktu itu dia rasa macam dia dah dah kaya. Jadi akhirnya dia mengkultuskan menyucikan kepada orang-orang agama padahal orang agama ni adalah untuk mengkultus ataupun menyucikan Allah yang kita belajar di hujung surah ini. Tetapi kadang-kadang siapa tak suka Ustaz kan bila dia dipuja dipuji kan sambil itu ada tabung masuk duit macam-macam ya masuk apa diberi macam-macam akhirnya yang ahli agama ini disucikan diangkat sehingga ia mewujudkan khurafat-khurafat dalam kerajaan Turki Osmaniyah pada waktu itu dan syirik ini dia memberi kesan kepada cara berfikir ekonomi, politik dan juga sosial ya apabila dia rasakan bahawa yang penting adalah saya hormat pada syekh saya dia tipu rasuah ke dia nak dapat pangkat ke yang penting dia belanja syekh dia satu satu kereta besar ke lepas tu syekh pun diam dia pun dapat Uh, apa dia punya endorsement hmm. uh, ya pengesahan daripada syekhnya sila pilih orang ini untuk menjadi pemimpin ini adalah uh, tradisi yang sebenarnya bukan zaman ini sahaja bukan zaman Turki Osmaniyah. dia zaman uh, Mekah itu sendiri pun mereka nak dapatkan endorsement zaman Nabi Musa juga mereka nak dapatkan pengiktirafan daripada orang-orang agama untuk bab-bab sosial dan juga politik mereka jadi dalam ayat yang ke 158 Allah nyatakan tadi jin itu tidak ada kaitan pun walaqad alimatil jinna jinnatu innahum lamuhdarun jin pun tahu sebenarnya dia akan dihadirkan di hadapan Allah akan dihakimi jadi kalau dia anak Tuhan apa salah pula dia akan dihakimi akan didenda ataupun diazab jin tahu ya tapi jin pun rasa best juga kan dikaitkan dengan perkara-perkara syirik ini dan ini perkara yang kita kena belajar berhati-hati dalam dalam masyarakat kehidupan kita Maka Allah membantah semua perkara ini subhanallahi amma yasifun. Maha suci Allah. Ya, Allah sempurna daripada semua yang mereka sifatkan ada kaitan dengan malaikat sebagai anak Allah, jin ada kaitan keturunan dengan Tuhan kecuali illa ibadallahil mukhlasin. Allah sekali lagi memuji kepada orang-orang yang dilindungi, di yang diikhlaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang menyucikan Allah Subhanahu wa taala fa innakum wama ta'budun. Dan maka sesungguhnya kamu dan apa yang kamu sembah itu sebenarnya tidak boleh bifatinin tidak boleh menyesatkan sesiapa. Nah ini poin yang penting 162 ini pasal sebenarnya dalam kehidupan kita ini dikomentar oleh em um, oleh Qurtubi. Persoalannya ialah bolehkah syaitan menyesatkan kita Ustaz? Jadi jawapannya apa? Menurut al kurtubi kalau kita pilih jalan untuk buat syirik maka dia membawa kepada jahim pada ayat yang ke 163 itu maka kita mudah untuk di dipesongkan oleh oleh syaitan ataupun oleh musuh-musuh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau kita secara sedar ya mencari ilmu, kita membuat keputusan tersilap istighfar, tersilap kita bertasbih seperti mana Nabi Nabi Yunus alaihi salam maka insyaallah kita akan terlindung istilahnya illa ibadallahil mukhlasin pada ayat yang ke 160 kita baca sekali lagi ayat 164 sehingga ayat 166 untuk kita dapat menghargai lagi apakah yang sebenarnya yang perlu dibuat oleh orang-orang yang mukhlasin dalam <coughs> kehidupan yang kita boleh belajar bersama daripada surah As-Safat. Baik Alhamdulillah, kita pasakkan lagi ayat apakah yang perlu kita lakukan orang-orang yang uh, tasbih. Kita nak baca ayat 164 dan 165, 166. Eh. Ya. Baik.

ini adalah perkataan daripada para malaikat Wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum iaitu pada ayat 164 dan tidak satu pun di antara kami para malaikat berkata iaitu melainkan masing-masing mempunyai maqam kedudukan yang tertentu maksudnya di langit menurut uh, kepada imam bagawi dia menyatakan bahawa di langit ini maksudnya setiap inci ya di langit itu penuh dengan para malaikat yang bertasbih dan bersolat Allah. kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana dinyatakan pada ayat yang ke 164 maqam itu maksudnya kedudukan yang diketahui masing-masing dah tahu dah okey ini spot dia ini tempat dia dan semuanya itu bertasbih dan bersolat untuk menyembah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa pelajarannya? Pelajarannya ialah inilah malaikat yang awal tadi yang bersaf-saf diulang lagi pada ayat 165 wa inna lanahdus saff iaitu kami ini bersaf-saf ya awal tadi wasafati saffa pada surah surah as-saffat jadi mengapa penting diberi penekanan tentang saf mereka ini berdisiplin dan saf ini jugalah yang diperjuangkan oleh nabi oleh para sahabat termasuk sayyidina umar untuk ketika kita solat kita juga bersaf-saf nah walaupun sekarang ini kita dah jarak saf tapi Uh, masih lagi boleh soft hmm. ya jangan sampai kita kata uh, pasal dah jarak sangat soft akhirnya saya tak payah, saya tinggalkan soft uh. kalau itu cara berfikir kita sebenarnya kita tidak mahu mengikut kepada individu yang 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 yang, yang soleh ataupun makhluk yang baik ini iaitu para para malaikat yang akan membantu kita yang akan membantu membantu kita. Wa inna lanahnul musabbihun dan sesungguhnya kami ini sentiasa bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah yang dibuat oleh para malaikat dan itu juga yang kita perlu sama-sama buat. Sebabnya kita kena imarahkan masjid, surau ya walaupun mungkin ada cabaran-cabaran yang terkini tetapi jangan sampai kita tak ada saf. Kan? ataupun saf makin pendek lagi kan. Padahal kalau di langit itu setiap orang ada ataupun setiap malaikat itu ada tempatnya untuk membina saf dan bila mereka diberi arahan untuk bertindak ya untuk melakukan sesuatu arahan daripada Allah bersedia untuk di uh, melaksanakan perkara tersebut. Jadi uh, pada ayat 167 para malaikat ini mengatakan bahawa walaupun mereka ini cuba mempertikaikan ya mensyirikkan Allah dengan para malaikat wa in kanu la yaqulun walaupun mereka ini cakap macam-macam lau anna indana dhikram minal awwalin ya sekiranya di sisi kami ada sebuah kitab daripada kitab yang diturunkan kepada orang dahulu tentu kami akan menjadi orang yang hamba Allah yang disucikan. Nah, ini adalah uh, dialog orang yang seterusnya sana. Menarik surah As-Saffat ni dia ya. macam dia, be, dia bergerak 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 kalau kita tak perasan. Kita ingatkan ini siapa yang cakap ni? Ya. Dia tak ada cakap malaikat bercakap ataupun orang yang musyrik bercakap tak. Dia macam kita drama lah misalnya hmm. dia punya muziknya itu bila tukar muzik saja ataupun tukar dia punya isinya itu kita tahu dah ini bukan lagi dekat New York ini dah pergi ke ke Bangladesh contohnya lah ya. ini cara surah-surah uh, surah -surah makiyah, ya yang perlu kita hargai dan orang-orang Arab yang pakar pada bahasa Arab ini memang dia bila tengok begini wah dia macam amat kagum kepada kepada al-Quran dan kata mereka kalau dapat kitab kami akan ikut ya tetapi apa yang berlaku sampai ayat 180 ataupun 170 tadi fakaf fakafarubih fasaufa ya'lamun mereka mendustakan nanti mereka akan tahulah apa kesan daripada pendustaan itu membawa kepada perkataan pilihan kita pada hari ini kita saksikan iaitu nasaba keturunan inilah tiga kali disebut di dalam al-Quran yang digunakan pada ayat 158 bila ada di kalangan orang musyrik itu cuba mengaitkan para jin sebagai sebagai makhluk yang ada hubungan nasab dengan Tuhan maksudnya anak kepada Tuhan ini adalah sebagai satu satu penipuan padahal jin pun tahu bahawa mereka akan dihadirkan akan dihukum ataupun diazab kalau berbuat sesuatu maksiat dosa dan mereka pun tak berani sebenarnya nak nak mengaitkan dirinya dengan dengan Allah Subhanahuwataala kita berehat sebentar kembali mai Quran time baca faham amal insyaallah خَلْقِهِ وَرِضَى نَفْسِهِ وَزِنَةَ عَرْشِهِ وَمِدَادَ كَلِمَاتِهِ سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة سبحان الحي الذي لا يموت القيوم الذي لا ينام سبحان الله والحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, Alhamdulillah. Terima kasih kepada semua penonton-penonton. Sahabat-sahabat Al-Quran terus istiqamah setia dalam My Quran Time baca faham amal. Jangan <coughs> saya pun asyik ni. Kan? Ustaz terkejut. Eh. Terkejut Tak tahu kat rumah ni. Hari ni Ustaz Ta pun Hari ni pasal tasbih. Maka banyaklah tasbih-tasbih. Eh, yang selalu kita amalkan dalam solat, selepas solat, Subhanallah dan sebagainya. Moga-moga kita jadi mulia dengan bertasbih. Malaikat sebagai mana kata Ustaz Fas, kerana dia tak putus-putus bertasbih dari makhluk yang sangat mulia. Yusabbihuna laila wan la yafturun. Malaikat malam siang tasbih tak berhenti-henti. Maka kalau kita nak jadi mulia juga banyakkanlah bertasbih bergantung kepada Allah. Baiklah sahabat-sahabat, kita ngaji sikit tajwid uh, pada hari ini sebelum kita nak tengok pengakhiran surah As-Saffat yang sangat uh, uh, menenangkan kita insya-Allah. Baik ayat 165 wa inna la nahnu sempurnakan hukum mad lazim. Ha, boleh uh, penonton-penonton jawab dekat ruang komen. Mad lazim apa? Ha, sengaja dia tulis mad lazim kat situ. Ustaz mad lazim apa? Ha, jawab dekat komen. Maklazim mad lazim kat mana tu? as ada huruf mad iaitu alif bertemu dengan huruf uh, yang mati. Mana pula huruf mati? Dan huruf mati tersebut dimasukkan ke dalam huruf selepas tu. Uh, huruf mati itu huruf mati yang asli yang asal maka sini atau bahasa mudahnya kita kata huruf mat bertemu dengan huruf yang bertasydid ha, uh, barulah kita nampak apakah hukum dia mat lazim uh, Nonton-nonton kita dah jawab kat Facebook ha? Uh. Okey, tahniah kepada yang jawab betul Nampaknya uh, Nampak je ramai yang betul ya Mak lazim Kalimi ke harfi? Kalimi, sebab ada kalimah Al-Quran Dia bukan huruf pembuka surah So, mak lazim kalimi Muthaqqal ke mukhaffaf? Muthaqqal berat, ada sabdu Mukhaffaf ringan So, dekat sini ada sabdu ke tak ada sabdu? Ada sabdu di atas fa Maka jadi berat Maka soffun kita baca Wa inna la nahnu soffun Berapa harakat sahabat-sahabat? Uh, Ustaz tak kata bukan 6 harakat 6 rakaat banyak sangat 6 ha? harakat ustaz akan rakaat enam, enam harakat saja kita baca macam juga surah al-fatihah yang kita baca tahniah kepada yang jawab dengan betul hadiahnya insya-Allah hati ustaz akan pantun di hujung insya-Allah. Okay, insyaAllah. Baik terima kasih diucapkan Ustaz usatir bagi mengkongsikan pada hari ini tentang bagaimana nak baca yang tebal ni ustaz dia yeah. ya, ya dalam uh, bacaan sebentar tadi dan sudah tentunya kita ingin meneruskan sehingga akhir surah as-saffat ayat 171 hingga 182 untuk sama-sama kita melihat ya kalau di awal ataupun di hujung kita, bacaan kita tadi itu uh, Orang-orang yang musyrik ini ataupun orang-orang yang tidak bersyukur ya, Dia kata, kalaulah dapat zikra peringatan lebih awal Kami akan jadi orang yang muhlasin Yang sentiasa mengikhlaskan diri Tetapi bila datang kitab Allah, bila datang Rasul Maka mereka kufur kepada Allah SWT Apa pelajaran untuk kita zaman sekarang Ustaz? Ya? Ya. Iaitu kadang-kadang ada orang kata Kalau saya dapat belajar Quran ini Saya mesti jadi orang yang baik hmm. nah, Saya ni mesti akan menghargai kepada isi Quran Sebab saya tak faham bahasa Arabnya Tapi bila dah sampai juga Betul. program Ada banyak kelas-kelas yang ada Ada My hmm. Quran Time Ustaz-ustaz buat kelas Dia tak pergi juga hmm. nah, Yang ini yang kita harapkan Bukan kitalah yang begitu Kita cuba juga cari Bagaimana yang kita kongsikan sebelum ini Ustaz ya? Paling kurang 604 jam sepanjang hidup kita kita gunakan untuk untuk mendalami tadabbur isi Quran daripada 500 ribu ya setengah juta jam yang Allah pinjamkan bagi orang yang berumur 60 tahun. Jadi ini penting kerana bila kita melihat sambungannya Allah berkata para rasul tetap akan ditolong, tetap akan berjaya. Ayat 171 hingga ayat 182 kita akhiri surah As-Saffat. Silakan Ustaz. Baik, tuan-tuan dan saudar jom sama-sama kita baca ayat 171 hingga 182. A'udzu <coughs> billahi minasy syaithanir rajim. Wa laqad sabaqat kalimatuna li'ibadinil mursalin. انهم لهم المنصورون وان جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وابصرهم فسوف يبصرون وابصرهم فسوف يبصرون افبعذابنا يستعجلون فاذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين وَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ وَأَبْصِرْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ سُبْحَانَ رَبِّكَ بِالْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Sadaqallah. Sadaqallah Al-Azim, kita bacaan ayat 171 hingga 182. Ya, Ayat 171 itu Allah menyatakan, Walaqad sabakat kalimatuna li'ibadinal mursalin. Iaitu telah berlaku ketetapan daripada Allah. Allah dah menentukan bahawa di kalangan hamba-Nya rasul, mereka itu apa yang berlaku? Innahum lahumul mansurun. Mereka itu pasti akan mendapat kemenangan. Ini yang kita lihat sebelum ini kisah Nabi, Nabi Nuh alaihi salam, kisah Nabi Ibrahim, kisah Nabi Ilyas, kisah Nabi Musa, Harun, kisah Nabi Um Yunus. Mereka itu semuanya adalah insan-insan yang diutus dan akhirnya mereka mendapat kemenangan. Ini adalah pujukan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika berjuang dan juga pujukan kepada kita bila kita berpegang kepada kitab Allah, cuba untuk melakukan tasbih dan bersolat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itu adalah sumber kemenangan. Dan pada ayat yang ke-173, wa inna jundana lahumul ghalibun. Sesungguhnya tentera kami pasti menang pasti menang iaitu apabila kita bercakap tentang orang-orang yang beriman yang dibantu oleh jundullah daripada para malaikat yang sudah pun bersaf-saf bersedia untuk untuk membantu dan lebih daripada itu pada ayat 174 fatawalla anhum hatta hin disebabkan ada banyak cabaran ujian yang melanda kepada Nabi Muhammad Allah menyatakan fatawalla berpalinglah sampai satu masa jangan kisah sangat ya kalau mereka sudah menyerang ya tetapi kalau mereka tidak menyerang zaman ini tuan-tuan ya kalau ada orang yang bukan Islam usah ya, ya kalau mereka ini tidak menyerang itulah peluang untuk kita bercakap untuk kita berdakwah berkongsi itu tanggungjawab kita jangan Betul. pula kita bila belum lagi bercakap dengan mereka baik-baik lepas itu terus saja kita serang ha itu pun ya. tak betullah juga kan Betul. ya, ini ada mindset bagi sesetengah kumpulan dia merasakan bahawa orang bukan Islam itu adalah orang kafir yang perlu diserang begitu sahaja. Bukan itu kaedahnya. Di dalam kaedah pada zaman Nabi, Nabi ingatkan, ingatkan, ingatkan. Tapi bila mereka sudah main kasar, uh, macam Nabi Nabi Ibrahim kan Bila dah main kasar Apa yang berlaku Nabi Ibrahim berhijrah Nabi pun berhijrah Dan bagi umat Nabi Muhammad SAW Orang musyrik itu diazab adalah dengan Kehadiran umat Islam yang menjadi tentera Allah SWT Yang mengalahkan mereka dan ini disampaikan lagi pada ayat yang ke 175 iaitu dan perlihatkanlah kepada mereka kelak mereka akan melihat ya ya ini uh, tunggulah ya tengoklah ha dia tengok gitulah tengoklah ya maksudnya so? maksudnya ialah uh, berpaling dengan mereka dan Perlihatkan kepada mereka apa yang perlu kita sampaikan, oh, tapi dalam masa yang sama mereka pun akan tengok nanti. Mereka akan lihat siapa yang akan menang. fa Yubusirun. Mereka akan nampak hakikat sebenar kerana mereka merasakan kadang-kadang dia rasakan bahawa yang membuat mujrimin ini adalah orang. ...orang Islam, Islam yang membuat jenayah. Dia kata teroris, sama sekarang lah. Teroris, hmm. Islamophobia lah. Itu, ini label-label yang diberikan. Tapi sebenarnya kita terus nampakkan kebaikan-kebaikan. Jangan pula kita jenis yang pemarah-pemarah... ...pergi bunuh orang, pergi pecahkan. Ada juga yang kata saya nak pecahkan berhala. Ya? Pasal nak tiru Nabi Ibrahim. Itu dia kena berjaga-jaga. Pasal yang Nabi Ibrahim buat itu... ...dia ada disiplin yang tersendiri... ...yang bukan boleh kita... ...oh rasanya... Bila-bila saya nampak kapak dia, saya pergi musnahkan. Kerana apa? Kerana pada waktu itu, itu adalah cara Nabi Ibrahim. Itu bukan syariat Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktinya ialah Nabi awal-awal tu tak ada pula tengok berhala terus di kapaknya, ya. Kecuali bila sudah mencapai kemenangan. Ah bila Fathu Mekah pada peristiwa 8 Hijrah dah ada berhala 360 di sekitar Kaabah itu, Nabi dah, dah ada kuasa dan sudah diingatkan kepada mereka semua... ...mereka diminta untuk keluar... ...baru dibersihkan berhala tersebut. Bukan awal-awal lagi ketika di Mekah... ...Nabi sudah pun menghancurkan berhala. Kalau tidak, dia akan kata orang Islam ni ganas. Kan? Hmm. Ha, ya? Tengok apa? Apple ambil makan. Ha, jangan buat begitu. Adik-adik ya? jangan buat begitu. Dulu saya ada idea juga. Kalau saya makan ini... Kan, ...mungkin mereka akan sedar bahawa berhala mereka ini tak berkuasa. Ha, nak, hmm. nak mencontohi Nabi Ibrahim lah itu. Tapi rupanya rupanya itu kaedah yang silap ya kaedah yang benarnya ialah kita sampaikan elok-elok dahulu nabi ibrahim dia sampaikan elok-elok dahulu sampai satu masa barulah nabi ibrahim menyampaikan dengan cara berhujah dengan kaum pada waktu waktu tersebut dan kita teruskan pada ayat yang ke 176 177 178 lebih kurang ulangan daripada apa yang disampaikan kita baca sekali lagi ayat 176 177 178 silakan ustaz. Baik, Masya-Allah. Ah sebab itulah kadang-kadang eh -kadang, kita kalau dengan anak-anak kan jangan buat macam ni nanti kamu lihatlah kesannya yang tidak. Kan? Jangan buat kan susah masalah kan. Betul. Maka kita bimbang kita minta biarlah apa hakikat sebenar kehidupan ni dengan hari kiamat, hari kebangkitan pada ketika itu kita menyesal tidak ada gunanya lagi. Baik kita baca ayat yang ke 176.

Itulah bacaan ayat 176 hingga 178 Kalau kita perasan ayat 175 tadi Bila kita bercakap kepada orang-orang yang tidak percaya Apakah yang perlu kita buat Nanti tengoklah Kita Nanti. bersabar Jangan pula kita mendoakan orang tu. Nanti pecah perut Ada juga kan Kalau katakan orang buat perangai dengan kita kadang-kadang Kita nak cuba kalau boleh Minta Allah azab dia on the spot Nah, itu bukan kaedah orang yang beriman ya kita harapkan kita kena sabar wa absir wa absirhum ya nampakkan perkara yang baik-baik kepada mereka fasau fayusiru mereka akan nampak juga akhirnya hakikat siapa yang akan menang yang akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala tetapi bagi orang yang kufur apakah yang mereka buat afabi'adza bina yastajilun mereka ini selalu mencabar nabi ya dia nak cepat nak cepat. kalau kata ada azab mana mana. Ha, Sida datang azab. Kata nak ada banjir ke nanti ekonomi jatuh ke syarikat kita tak. Kalau itu uh, ciri orang yang syirik ataupun yang mengkufuri Allah Subhanahu Jadi kita jangan sama dengan orang yang tidak bersyukur pada Allah Subhanahu taala. Kita beri peluang. Kita berdoa ya seperti mana nabi berdoa kepada penduduk Taif anak-anak Ustaz -anak, ya. Ketika nabi dibaling ketika peristiwa hijrah di Taif itu, nabi masih lagi berdoa walaupun malaikat Jibril dah offer dah. Kalau boleh kalau nak gunung dihempapkan pada kepada orang-orang Taif boleh dilaksanakan tetapi nabi tidak berbuat demikian kerana apa kerana nabi wa'adziruhum ya menampakkan contoh teladan fasaufa yusirun nanti mereka akan tengok ya kalau mereka ini tetap kufur tetapi kalau kita beri peluang orang yang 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 mungkin degil macam kisah nabi Yunus azza ya degil nabi Yunus pergi dalam perut ikan keluar eh 100000 kan ya, beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu pentingnya kita memberi masa kita berdoa untuk siapa untuk pasangan kita untuk anak kita untuk masyarakat kita jangan kita cuba meminta dicepatkan azab kerana itu bukan ciri orang yang bersama Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam fa idzan nazala bisa ya ayat 177 Maka apabila sisaan itu turun di halaman mereka, maka sangat buruklah pada hari itu bagi orang yang telah diperingatkan. Allah mengingatkan bahawa kalau mereka minta cepat sangat, Allah tidak akan terus bagi. Tetapi kalau dah turun, memang tidak ada patah balik lagi. Amat teruk apa yang diazab oleh Allah Subhanahu taala. Ini peringatan kepada kita agar kita jangan minta azab kepada keluarga kita, saudara kita, kepada rakan-rakan kita. Kita adalah umat Alhamdulillah Umat kasih sayang yang sentiasa kalau kita belajar dalam surah yasin itu Ustaz ya kita masih ingat lagi yeah. apa yang pemuda hujung kota tu yang kena belasah tu hmm. kan dah masuk ke dalam uh, syurga pun masih lagi ya laita qaumi ya lamut ya alangkah baiknya kalau kaum aku ini mengetahui dah masuk syurga dah tu kan masih lagi sayang kepada kaumnya yang belasah dia sepatutnya kalau dah kena belasah tu kutuklah habis-habis kan tetapi itu bukan ciri orang yang mengikut mengikut rasul baik dan watawalla Allah mengingatkan sekali lagi berpalinglah daripada mereka sampai satu masa nampakkan ya kali ini Allah gunakan perkataan wa tidak ada wa absirhum fasau nanti mereka akan tahu juga ya dan penghujung daripada surah as-saffat ini satu penghujung yang amat tinggi <coughs> maqamnya yang boleh kita amalkan dalam hidup kita seharian ayat 180 hingga 182 biasanya kita baca di hujung di hujung doa saat ya sebenarnya ini juga adalah bacaan di hujung majlis selain daripada kafaratul majlis yang kita selalu baca ini juga boleh kita baca untuk kita sedar baik macam mana pun majlis yang kita ikuti kita sedar bahawa yang sempurna adalah Allah yang tak sempurna adalah diri kita ayat 180 182 bersama ustaz Tirmizi masya-Allah banyak betul tasbih kita pada hari ini safas dalam ayat-ayat ini mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang sentiasa bertasbih dengan mensucikan Allah Subhanahu wa taala Allah tidak berhajat kepada kita tapi kita sangat berhajat kepada Allah kerana kita lemah kita kekurangan Allah yang maha sempurnalah yang akan memberikan kebaikan kepada kita semua. Kita baca tiga ayat terakhir. 180 181 182. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhana rabbika Subhana, rabbik. Subhana... Surah Al-Ahzab ayat 180 maksudnya maha suci Tuhanmu Tuhan yang maha perkasa daripada sifat yang mereka katakan Allah meletakkan perkataan ini di hujung surah As-Saffat ya menurut Imam As-Sa'di menyatakan bahawa kerana ada banyak perkataan-perkataan yang tidak benar berkaitan dengan Allah yang dinyatakan oleh orang musyrik berkaitan dengan malaikat berkaitan dengan jin sebentar tadi dan juga mereka mempermain-mainkan bila mendapat uh, zikra peringatan daripada Rasul maka Allah menyatakan maha suci Allah Maha suci Allah. Allah lah yang sempurna, yang sempurna daripada apa yang mereka sifatkan. Ya, dan inilah juga yang kita kita baca di hujung doa kerana kita kadang-kadang ada kadang-kadang ustaz -kadang ni ketika berdoa ada rasa eh Allah ni kabulkan ke tidak yeah. saya punya doa. kalau ada rasa-rasa dalam hati tersebut kita hujungkan dengan Subhanallah rabbik ya maha suci Allah. Allah ini sebenarnya anytime bila-bila masa sahaja boleh mengkabulkan doa kita tapi mungkin hari ini mungkin besok ataupun Allah tangguhkan sampai hari akhirat. Allah sempurna. Yang tak sempurnanya adalah adalah kita. Dan wassalamu alal mursalin ya satu pujian ya kalau sebelum ini salamun ala ilyasin salamun ala ibrahim maka di sini conclusion. kesimpulannya Allah memuji kepada para rasul ya dan juga Allah memuji walhamdulillahi alamin kerana pujian ini layak bagi Allah kalau tidak ada sesiapa di atas muka bumi ini semua manusia telah dihancurkan sebenarnya Allah tetap juga dipuji dan Allah tidak perlukan manusia makhluk tetapi makhluklah yang memerlukan bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Membawa kepada resolusi kita pada hari ini kita saksikan. Yang pertama, kita bina cara membuat keputusan yang bercirikan tauhid bukannya syirik seperti mana yang kita belajar tentang tentang orang-orang yang meletakkan Tuhan dengan malaikat dan jin sebentar tadi. Yang kedua, kaji bukti dan hujah nyata daripada Al-Quran dan yang ketiga, jangan bertangguh apabila mendapat peringatan. Kita berdoa insya-Allah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا اله الا هو اليه المصير اللهم انت الله لا اله الا انت انت الغني ونحن الفقراء انت القوي ونحن الضعفاء لا اله الا انت سبحانك ان كنا من الظالمين لا اله الا انت سبحانك ان كنا من الظالمين لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Amin ya rabbal alamin. Moga-moga Allah mengabulkan doa kita dan sudah tentunya kita selalu mengamalkan Subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun dengan penuh kehadiran hati. Wassalamualaikum alal mursalin. Kita memuji, mendoakan untuk para rasul dan juga selalu memuji Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang kita ingin bina dalam masyarakat kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam tabung gerakan al-Quran satu platform untuk sama-sama kita membina mengembalikan nilai al-Quran dalam masyarakat sehingga kita dibantu dimenangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala petani di sawah terik berperih membanting tulang mencari rezeki banyak tahmid dan juga bertasbih ia amalan yang amat terpuji. Bertemu lagi pada malam ini, pada pagi esok. Terus kita mengulang kaji My Quran Time. Baca, <tuh> faham, amal insyaAllah. Subhanallah. InsyaAllah. Allahumma <tuh>